Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Kita bertemu kembali dalam sesi pembelajaran bagi mata pelajaran matematik tingkatan 3. Diharap murid-murid sentiasa dalam keadaan sihat dan ceria. Tak kenal maka tak cinta. Murid-murid sekalian, sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini, cikgu akan perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Nama cikgu Siti Sarah binti Muhammad Rafli. Cikgu merupakan guru matematik tingkatan 3 di Sekolah Menengah Kebangsaan Pucung Utama 1, Pucung, Selangor. Sudahkah anda bersedia untuk meneruskan pembelajaran pada hari ini? Ha, sebelum itu, cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan alat tulis, buku teks matematik tingkatan 3, buku catatan dan kalkulator. Bagus semua! Topik yang kita akan pelajari pada kali ini ialah bab 6, iaitu sudut dan tanjen bagi bulatan. Murid-murid, ingat tak lagi topik bulatan yang telah dipelajari semasa di tingkatan 2? Semasa di tingkatan 2, anda telah mempelajari tajuk bulatan dalam bab 5. Cikgu yakin anda telah memahami dan dapat mengenal pasti bahagian-bahagian bulatan seperti dalam paparan ini. Sebuah bulatan mempunyai pusat bulatan, diameter, jejari, perentas. Selain itu, bulatan juga mempunyai sektor minor, sektor major, lengkok minor dan lengkok major. Baiklah murid-murid, bab bulatan ini akan kita teruskan lagi pada sesi pembelajaran pada hari ini. Subtopik yang akan murid-murid pelajari ialah yang pertama, sisi empat kitaran, yang kedua, tanjen kepada bulatan. Objektif pembelajaran yang perlu murid-murid kuasai ialah pertama, mengenal pasti sisi-sisi empat kitaran dan ciri-cirinya. Kedua, memahami hubungan antara sudut-sudut pada sisi empat kitaran. Ketiga, mengenal pasti tanjen kepada bulatan dan ciri-cirinya. Keempat, mengenal pasti sifat-sifat dua tanjen kepada suatu bulatan. Dan yang terakhir ialah memahami hubungan sudut di antara tanjen dan perentas dengan sudut dalam tembereng selang seli yang dicangkum oleh perentas tersebut. Murid-murid, tahukah anda apakah yang dimaksudkan dengan sisi empat kitaran? Mari kita lihat rajah yang dipaparkan. Sebuah bulatan dilukis, kemudian satu sisi empat dilukis dengan setiap pucu sisi empat tersebut terletak pada lilitan bulatan tersebut. Apakah yang dapat anda nyatakan mengenai paparan rajah ini? Ya, sisi empat yang dilukis dalam bulatan ini dikenali sebagai sisi empat kitaran kerana keempat-empat bucu sisi empat tersebut terletak pada lilitan bulatan. Mari kita kenali sisi empat kitaran. Sila perhatikan contoh-contoh yang cikgu akan paparkan.
Perhatikan contoh satu. Apakah yang anda dapat perhatikan tentang kedudukan bucu-bucu sisi 4 A, B, C, D ini? Contoh yang kedua pula, sila perhatikan juga bucu-bucu sisi 4 ini. Contoh ketiga. Dan akhir sekali, contoh yang keempat. Adakah sisi 4 ini merupakan sisi 4 kitaran? Baiklah, murid-murid. Daripada keempat-empat contoh yang cikgu paparkan sebentar tadi, adakah anda telah bersedia dengan jawapan anda? Cikgu harap murid-murid juga dapat menjelaskan alasan setiap jawapan yang anda berikan. Mari kita selusuri satu persatu jawapan anda. Cikgu yakin murid-murid dapat memberikan jawapan yang tepat. Kita lihat terlebih dahulu contoh satu. Adakah rajah ini sisi 4 kitaran? Ya, sisi 4 A, B, C, D bukan sisi 4 kitaran. Ini kerana salah satu bucunya iaitu bucu C tidak terletak pada lilitan bulatan atau titik C berada di luar bulatan. Bagi contoh yang kedua pula, apakah jawapan anda? Bagus. Sisi 4 EFGO juga merupakan bukan sisi 4 kitaran kerana bucu O tidak terletak pada lilitan bulatan. Contoh yang ketiga, bagaimanakah jawapan anda? Ya, sisi 4 PQRS merupakan sisi 4 kitaran kerana semua bucunya terletak pada lilitan bulatan. Dan contoh yang terakhir pula, apakah jawapan hasil pemerhatian anda? Betul, VWSY juga merupakan sisi 4 kitaran kerana kesemua bucunya terletak pada lilitan bulatan. Berdasarkan jawapan-jawapan ini, sudah tentu murid-murid dapat membandingkan jawapan bagi keempat-empat contoh tadi, bukan? Jika terdapat salah satu bucu sisi 4 kitaran tidak terletak pada lilitan, maka sisi 4 tersebut bukan sisi 4 kitaran. Manakala jika kesemua bucu sisi 4 terletak pada lilitan bulatan, sisi 4 tersebut dikenali sebagai sisi 4 kitaran. Tahniah murid-murid kerana dapat memberikan jawapan dengan tepat. Bagi jawapan yang salah, murid-murid boleh perbaiki jawapan anda berdasarkan hasil perbincangan yang telah cikgu bincangkan sebentar tadi. Kita teruskan pembelajaran kita dengan melihat apakah pula hubungan antara sudut-sudut pada sisi 4 kitaran. Kita akan bersama-sama mengkaji hubungan antara sudut-sudut pedalaman dalam sisi 4 kitaran serta hubungan antara sudut peluaran dengan sudut pedalaman bertentangan yang sepadan bagi sebuah sisi 4 kitaran. Mari kita sama-sama perhatikan. Bagaimana hendak menentukan hubungan sudut pedalaman yang bertentangan dalam sisi 4 kitaran? Lihat paparan ini. Sebuah sisi 4 kitaran dilukis menggunakan satu perisian. Sisi 4 kitaran dilabelkan sebagai A, B, C, D.
dapat diperhatikan bahawa empat sudut pedalaman bagi sisi empat tersebut dengan nilai sudutnya seperti berikut. Sudut DAB bersamaan dengan 101.63 darjah. Sudut BCD bersamaan dengan 78.37 darjah. Sudut ABC bersamaan dengan 82.40 darjah. Dan sudut CDA bersamaan dengan 97.60 darjah. Baiklah murid-murid, cikgu minta anda kirakan hasil tambah setiap sudut-sudut pedalaman yang dipaparkan. Mari kita sama-sama membandingkan hasil pengiraan anda bagi sudut-sudut pedalaman ini dengan jawapan cikgu. Murid-murid, kita perhatikan paparan ini. Apakah kesimpulan yang boleh anda nyatakan tentang hasil tambah pasangan sudut-sudut pedalaman ini? Bagus, murid-murid semua. Sudah tentu dari hasil tambah sudut-sudut pedalaman ini dapat diperhatikan bahawa terdapat dua pasangan sudut pedalaman yang mempunyai nilai hasil tambah yang sama, iaitu bernilai 180 darjah. Pasangan sudut pedalaman yang pertama ialah sudut DAB dan sudut BCD, manakala pasangan sudut pedalaman yang kedua ialah sudut ABC dan sudut ADC. Ini membuktikan bahawa sudut-sudut yang bertentangan dalam sisi empat kitaran mempunyai hasil tambah sudut sebanyak 180 darjah. Kita telah selesai mengkaji hubungan sudut-sudut pedalaman bagi sebuah sisi empat kitaran. Bagaimanakah pula hubungan antara sudut peluaran dengan sudut pedalaman bertentangan yang sepadan? Mari kita perhatikan. Sebuah sisi empat kitaran PQRS dilukis dengan satu sudut pedalaman, iaitu sudut PSR dilabel sebagai sudut theta. Apabila sisi PQ dipanjangkan lagi dan dilabel sebagai panjang QT, sebuah sudut RQT terbentuk dilabel sebagai A. Sudut A ini dikenali sebagai sudut peluaran bagi sisi empat kitaran tersebut. Jika sebentar tadi murid-murid telah memahami hubungan antara sudut-sudut pedalaman bagi sisi empat kitaran, maka kita perhatikan pada rajah yang dipaparkan ini bahawa sudut PSR dan sudut PQR merupakan sudut pedalaman yang bertentangan. Oleh itu, hasil tambah kedua-dua sudut ini ialah 180 darjah. Ini membuktikan bahawa hasil tambah sudut-sudut yang bertentangan dalam sisi empat kitaran ialah 180 darjah. Manakala hasil tambah sudut PQR dan sudut TQR ialah 180 darjah kerana sudut-sudut ini berada pada satu garis lurus. Diingatkan bahawa jumlah hasil tambah sudut pada satu garis lurus ialah 180 darjah.
Maka dengan itu, sudut PSR adalah bersamaan dengan sudut TQR. Sudut PSR dikenali sebagai sudut pedalaman bertentangan yang sepadan. Manakala, sudut TQR ialah sudut peluaran. Ini bermaksud sudut PSR merupakan sudut pedalaman bertentangan yang sepadan bagi sudut peluaran TQR. Baiklah murid-murid, kita telah selesai mengkaji dan memahami ciri-ciri serta hubungan sudut-sudut bagi sebuah sisi empat kitaran. Sekarang, cikgu hendak teruskan pembelajaran kita bagi subtopik yang seterusnya. Sebelum itu, murid-murid, sila perhatikan paparan ini. Apakah yang dapat anda perhatikan apabila sebuah bulatan bergerak di atas satu garis lurus? Bagus jawapan anda. Apabila sebuah bulatan menyentuh garis lurus pada satu titik, tangent akan terbentuk. Seterusnya, jika satu titik A dilukis pada bulatan tersebut, apakah pemerhatian anda terhadap kedudukan titik A apabila bulatan tersebut bergerak? Apakah yang dapat anda ramalkan? Mari cikgu bincangkan dapatan anda. Berdasarkan rajah tadi, sudah tentu murid-murid dapat perhatikan bahawa titik A akan menyentuh garisan untuk satu kali apabila membuat satu pusingan penuh. Ini bermakna titik A ialah titik ketangenan apabila titik A menyentuh garisan kerana PQ merupakan tangen kepada bulatan tersebut. Hasil pemerhatian anda tadi, apakah yang anda faham mengenai tangen kepada sebuah bulatan? Mari cikgu rumuskan semula. Tangen kepada bulatan ialah suatu garis lurus yang menyentuh bulatan tersebut pada satu titik sahaja. Oleh itu, titik sentuhan di antara tangen dengan bulatan dikenali sebagai titik ketangenan. Perhatikan rajah ini. Tentukan tangen dan titik ketangenan bagi rajah yang dipaparkan. Mari kita semak jawapan anda bersama-sama. Rajah yang dipaparkan menunjukkan bahawa garis AB dan garis EF merupakan tangen kepada bulatan tersebut. Manakala garis CD merupakan bukan tangen kepada bulatan. Mengapa ini berlaku? Ini kerana garis AB dan garis EF bersentuhan dengan bulatan tersebut. Akan tetapi, garis CD merupakan garisan yang melalui bulatan tersebut. Maka dengan itu, jelaslah bahawa titik P merupakan titik ketangenan kerana AB merupakan tangen kepada bulatan tersebut. Situasi ini juga sama bagi tangen EF di mana titik ketangenannya ialah titik S. Berbeza bagi garis CD, titik Q dan titik R bukan titik ketangenan kerana CD bukan tangen kepada bulatan tersebut. Seterusnya, lihat paparan rajah ini.
berapakah nilai sudut OQR dan sudut OQP? Apakah yang murid-murid dapat ramalkan? Sebuah bulatan dilukis dengan bersentuhan dengan satu garis lurus PR. Ini menyebabkan garis PR tersebut dikenali sebagai tangen kepada bulatan tersebut. Dan titik ketangenan Q wujud apabila tangen bersentuhan dengan bulatan. Apakah pula yang akan berlaku apabila satu jejari dari pusat O dilukis sehingga pada titik ketangenan Q? Ya, jejari suatu bulatan yang bersilang dengan tangen kepada bulatan pada titik ketangenan akan membentuk sudut 90 darjah. Maka, sudut OQR sama dengan sudut OQP sama dengan nilai 90 darjah. Apakah sifat-sifat bagi dua tangen yang dilukis pada suatu bulatan? Mari kita sama-sama kaji. Sebelum itu, cikgu minta murid-murid bersedia dengan jangka lukis dan jangka sudut. Baiklah murid-murid, langkah pertama, lukiskan sebuah bulatan dengan jejari 3 cm dengan pusat bulatan O. Kemudian, lukis satu garis lurus berukuran 8 cm dari pusat O dan labelkan garisan tersebut sebagai OP. Langkah ketiga, lukiskan satu lagi bulatan yang berjejari 7 cm yang berpusat dari titik P. Murid-murid, anda akan dapat lihat dua bulatan yang bertindihan seperti yang dipaparkan. Langkah keempat, tandakan titik persilangan yang terbentuk sebagai A dan B. Seterusnya, lukiskan garis lurus yang menyambungkan titik OA, titik AP, titik PB dan titik OB. Akhir sekali, murid-murid diminta melengkapkan jadual di paparan ini. Murid-murid perlu mengukur sudut-sudut yang dipaparkan dalam jadual menggunakan jangka sudut atau juga dikenali sebagai protraktor. Anda juga diminta mengukur panjang OA, OB, AP dan BP. Apakah jawapan yang anda perolehi? Berapakah nilai sudut-sudut dan panjang yang telah anda ukur? Mari kita semak jawapan anda satu per satu. Berikut merupakan contoh jawapan yang cikgu perolehi hasil aktiviti sebentar tadi. Sudut POA bersamaan 57 darjah. Sudut POB bersamaan 57 darjah. Sudut OAP bersamaan 90 darjah. Sudut OBP bersamaan 90 darjah. Sudut APO bersamaan 23 darjah. Dan sudut BPO bersamaan 23 darjah. Manakala panjang OA ialah 3 cm, panjang OB ialah 3 cm, panjang AP ialah 6.9 cm, panjang BP ialah 6.9 cm. Kesimpulannya, kita dapati bahawa sudut POA bersamaan dengan sudut POB, manakala sudut OAP bersamaan dengan sudut OBP dan akhir sekali sudut APO bersamaan dengan sudut BPO. Dalam jadual jawapan juga,
didapati bahawa panjang OA adalah bersamaan dengan panjang OB, manakala panjang AP bersamaan dengan panjang BP. Kita lihat pula apakah hubungan sudut di antara tangen dan perentas dengan sudut dalam tembereng selang seli yang dicangkum oleh perentas tersebut. Sila lihat paparan anda. PQR ialah tangen kepada bulatan. Sudut X ialah sudut di antara perentas QS dengan tangen PQR pada tembereng minor. Sudut Y ialah sudut pada tembereng major atau tembereng selang seli yang dicangkum oleh perentas QS. Baiklah murid-murid, sebagai pengukuhan kepada pembelajaran anda pada hari ini, cikgu telah sediakan beberapa latihan kepada anda. Mari kita cuba selesaikan satu persatu soalan ini. Soalan pertama, dua sisi empat dilukis pada lilitan sebuah bulatan yang berpusat pada titik O. Berdasarkan rajah ini, namakan dua sisi empat kitaran yang kelihatan dalam bulatan dan jelaskan jawapan anda. Yang kedua, nyatakan sudut bertentangan yang wujud dalam setiap sisi empat kitaran yang telah anda kenal pasti. Mari kita bincangkan kehendak soalan ini. Bagi soalan A, kedua-dua sisi empat ini merupakan sisi empat kitaran kerana kesemua bucunya terletak pada lilitan bulatan. Jawapan bagi soalan B pula adalah seperti di paparan. Bagi sisi empat kitaran KQPN, sudut NKQ bertentangan dengan sudut NPQ. Sudut KQP bertentangan dengan sudut PNK. Bagi sisi empat yang kedua pula ialah KLMN, sudut KLM bertentangan dengan sudut KNM dan sudut LKN bertentangan dengan sudut NML. Soalan yang kedua, rajah menunjukkan sebuah bulatan dengan O ialah pusat bulatan. Hitung nilai X. Baiklah murid-murid, rajah menunjukkan sisi empat kitaran. Sisi empat kitaran ini membentuk dua segitiga dengan nilai sudut 50 darjah, 60 darjah, 40 darjah dan sudut X. Dalam subtopik sisi empat kitaran yang murid-murid telah pelajari sebentar tadi, murid-murid telah memahami iaitu hasil tambah sudut pedalaman bertentangan ialah 180 darjah. Oleh itu, untuk mencari nilai X bersamaan 180 darjah, tolak kurungan 60 darjah tambah 50 darjah, tutup kurungan, tolak 40 darjah. Maka nilai X yang diperolehi ialah 30 darjah. Sebagai rumusan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu yakin murid-murid telah pun memahami dan menguasai konsep sisi empat kitaran dan tangen kepada bulatan. Akhir kata, cikgu doakan agar murid-murid semua terus maju ke hadapan dan berjaya dalam pelajaran anda. Assalamualaikum dan terima kasih.